Hi, good evening, selamat petang. I'm Nas from Nas Carpentry. Pada hari ini saya telah menyiapkan salah satu prototype berbentuk seperti island table ni. Minta daripada klien saya untuk melengkapkan suasana dry kitchen and wet kitchen, maka wujudnya lah island table di tengah-tengah kitchen tersebut. Okey, ini salah satu prototype yang saya telah siap, di mana terbentuknya island table adalah di bahagian sekeliling tersebut penuh dengan paneling, wainscoting. Ini adalah pedestal kiri kanan, kemudian kita ambil kursi, kita akan duduk, kita akan masukkan kaki dalam ni. Island table ni adalah salah satu idea yang dibawa daripada barat, seperti Amerika, Itali. Sekarang ni saya cuba untuk memasarkan di Malaysia dengan reka bentuk island table ni seperti permintaan daripada pelanggan saya. Salah satu contohnya adalah island table tersebut. Okey, di mana island table ni terbahagi kepada 3 bahagian. Salah satu bahagian ini adalah icebreaker. Di tengah-tengah sini adalah drawer, dan di sebelah sini pula adalah hook untuk masak secara guna elektrik. Salah satu daripadanya, dia melengkapkan suasana sekeliling ini 4x6. Memang cukup dan sesuai sekiranya kita ada anak satu. Okey, kalau ada anak ramai, tak mungkin kita nak pakai island table ni. Kita akan pakai meja besar. Okey, 12 tempat duduk. Kalau untuk anak satu, kita boleh pakai lah island table ni. Okey, sebelum saya mengakhiri episod pada malam ini adalah island table, the next episode saya akan buat pantry yang berada di wet kitchen. Sebelah peti ais, fridge tu adalah pantry. InsyaAllah saya akan hasilkan dan wujudkan, dan bila dah siap saya akan masukkan dalam episod ini seperti yang berikut sebelum ni. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat petang. Bye, good night. I'm Nas from Nas Carpentry.